Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kami dari kumpulan 5 yang mendapat topik Pembinaan Peradaban Majmuk di Malaysia Ahli kumpulan kami terbahagi kepada 7 orang Yang pertama ialah saya sendiri, Muhammad Danial Rix Yang kedua ialah Muhammad Syarifuddin Yang ketiga ialah Wan Bazlish Shah Amin Yang keempat ialah Muhammad Amirul Zaim Yang kelima ialah Muhammad Zarin Yang keenam ialah Muhammad Afif Dan yang terakhir sekali ialah Akmal Hakimi Sinopsis bagi tajuk ini ialah peradaban mazmur di Malaysia adalah gabungan daripada beberapa peradaban besar dunia yang bergaul dan tergarap melalui perjalanan sejarah di alam Melayu. Pembinaan peradaban ini didahului oleh peradaban pribumi alam Melayu, kemudiannya diikuti peradaban di Asia iaitu India, China dan Timur Tengah dan seterusnya peradaban barat Akhirnya, peradaban ini disambut oleh peradaban globalisasi yang merupakan kacukan pelbagai punca peradaban tanpa sepadan melalui jaringan digital yang kompleks. Pembinaan peradaban yang beridentitikan Malaysia bermula dengan kemerdekaan 1957 melalui usaha mewujudkan negara bangsa. Didahului oleh pembinaan negara bercirikan satu wilayah, satu perlembagaan dan satu kewarganegaraan. negaraan. Negara mewujudkan beberapa institusi utama seperti sistem biokrasi negara, pelan pembangunan lima tahun dan sebagainya. Pembangunan ekonomi mendahului pembinaan bangsa, oleh itu pembinaan bangsa menyusul antaranya melalui institusi sistem politik ke kepartian dan pilihan raya. Dalam konteks ini telah mewujudkan beberapa bangsa idaman yang menguasai wacana politik di Malaysia. Usaha pembinaan Usaha membina peradaban baharu di ketika Malaysia sangat mencabar dan perlu dikupas dan didebatkan. Topik ini mempunyai objektif dan hasil pembelajaran. Objektif bagi topik topik ini ialah memahami proses pembinaan negara bangsa Malaysia melalui kepelbagaian kepel peradaban. Hasil pembelajaran pula terbahagi kepada dua. Yang pertama ialah menghuraikan proses pembentukan negara bangsa di Malaysia. Yang kedua ialah menganalisis negara bangsa Malaysia dari perspektif peradaban. Sejarah sosial. Sejarah sosial merupakan salah satu pengaruh besar peradaban dunia dalam pembinaan negara bangsa. Sejarah sosial terbahagi kepada dua iaitu sejarah di alam Melayu dan peradaban berada di ketempat Malaysia. Bagi sejarah di alam Melayu, kita mempunyai peradaban pribumi alam Melayu, peradaban Asia, di India, China dan Timur Tengah hasil daripada perdagangan-perdagangan luar. Uh, peradaban barat dan peradaban globalisasi. Bagi peradaban berada di Malaysia, kita mempunyai kemerdekaan 1957 negara bangsa, pembinaan negara dan pembinaan bangsa. Perkembangan sejarah alam Melayu terbahagi kepada empat iaitu zaman prasejarah, zaman protosejarah iaitu sejarah kewujudan kerajaan hmm. purba ataupun kerajaan hmm. awal, zaman hmm. persejarahan, zaman dan seja zaman sejarah moden. Zaman prasejarah Aa, terdiri daripada zaman paleolitik Zaman mesolitik, zaman neolitik Zaman logam Atau gangsa dan besi Zaman tersebut aa, Mempunyai masyarakat yang hidup berpindah randah Dan mencari semua makanan Melalui memburu dan sebagainya Zaman protosejarah pula Terbahagi kepada Antara kerajaan yang ditubuhkan Semasa zaman protosejarah ialah Langkasuka, Kedah Tua, Gangga Negara Citu, Loyueh dan Tantan Zaman persejarahan merupakan kewujudan kerajaan kesultanan Melayu Melaka dan bermula pembentukan masyarakat kepelbagaian perdagangan. Kedatangan zaman tersebut juga zaman di mana kedatangan kuasa penjajah seperti Portugis, Belanda dan British. Zaman sejarah moden pula terdiri daripada merdeka 1957, penyatuan penyatuan dan ke arah pembinaan negara bangsa Malaysia. Peradaban globalisasi. Peradaban globalisasi ialah era dunia tanpa sempadan yang telah memungkinkan berlaku interaksi dan jaringan peradaban merentasi benua dan sepadan negara menerusi pemodenan dalam pelbagai bidang kehidupan, perkembangan teknologi maklumat dan informasi internet, komputer eh, seperti komputer dan smartphone, Penggunaan media sosial meluas sebagai contoh Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, Telegram dan lain-lain. Peradaban globalisasi membawa pengaruh yang besar dalam pelbagai aspek kehidupan merentasi bidang politik, ekonomi, sosial budaya termasuklah perkembangan bidang ilmu dan pemikiran. Perkembangan peradaban global ini turut menjadi penyumbang kepada pembentukan peradaban majmuk di Malaysia. Pembentukan peradaban majmuk di Malaysia iaitu gabungan atau pencampuran beberapa peradaban yang membentuk peradaban beridentitikan Malaysia. Peradaban Melayu menjadi teras kepada peradaban majmuk di Malaysia. Setelah kemasukan para pedagang dari India, China dan Timur Tengah telah membuka Hal ini telah membuka ruang interaksi dan jaringan peradaban yang lebih luas di tanah Melayu. Kemudiannya disusuli dengan kemasukan kuasa penjajah barat seperti Portugis, Belanda dan Inggeris telah membawa kepada berlakunya interaksi dan jaringan peradaban yang lebih rencam. Episod penjajahan Inggeris telah membawa lebih ramai pekerja asing dari India dan Cina yang telah memungkinkan berlakunya pengukuhan peradaban India dan Cina. Hari ini di era globalisasi telah membawa berlakunya kacukan pelbagai punca peradaban tanpa sepadan melalui jaringan digital yang kompleks. kesemua pengaruh peradaban luar ini telah membentuk peradaban majmuk di Malaysia pada hari ini. Pembentukan peradaban majmuk di Malaysia juga uh, berada mengikut zaman iaitu bermula pada 1970-an di mana era kemiskinan dan ketidaksamarataan. Pada era 90 hingga 90-an pula, era di mana pembangunan dan pembangunan industri dan perhijrahan. Pada tahun 2000 pula perbandaran dan kelas menengah dan uh, akhir sekali 2010-an ke arah negara maju dari et kesannya dari etnik masyarakat ke watan majmuk pelbagai ketamadunan yang membina payung anak peradaban acuan Malaysia pembangunan migrasi dan teknologi kemajuan melahirkan ke perubahan sosial sebagai contoh dari pertanian sehari hidup ke uh, komersial ataupun industri dari miskin ke kelas menengah, dari pedesaan ke kosmopolitan. Transformasi sosial melahirkan kerencaman sosial berpaksikan ke budaya moderniti dan kepelbagaian iaitu perkongsian nilai sejagat, persamaan pendapat awam, batas etnik nipis, tingkah laku horizontal bukan vertikal. Impak kerencaman sosial norma sejagat terbahagi kepada tiga iaitu budaya politik baru, nilai politik dan isu. Bagi budaya politik baru, kebebasan bersuara, berpersatuan, akses maklumat, demokrasi dan perlibatan bagi nilai politik pula perlulah mempunyai amanah ataupun integriti keadilan, accountability, transparansi dan keterangkuman dan akhir sekali ialah isu iaitu rasuah, salah guna kuasa keterangkuman jentera dan dasar awam takbir urus baik dan federalisme Assalamualaikum nama saya Muhammad Syarifuddin Bashar Zaman MA25016 ini membentangkan tentang konsep negara bangsa. Negara bangsa mempunyai dua dimensi utama iaitu negara dan bangsa. bangsa. Negara terbentuk dengan tanah air, rakyat, kemerdekaan, kedaulatan, sempadan, kerajaan dan undang-undang. Semua elemen ini melengkapi sistem kuasa dan autoriti seperti naratif tokoh Abdul Rahman M. Bung, konsep negara bangsa di Eropah lahir apabila kelompok bangsa menentang kuasa feudal dan berbentuk sistem kapitalis. Kejayaan kapitalis melahirkan negara moden dengan sempadan dan bangsa tertentu. Sebagai contoh, bahasa Inggeris muncul sebelum negara England moden. Bagi negara bangsa pula, budaya majoriti rakyat memiliki kesedaran identiti nasional, sejarah dan budaya yang sama. Identiti satu etnik, satu tradisi budaya dan satu anak watan. Idea bahawa satu bangsa ditakbir oleh negara berdaulat sendiri. Mengikut tokoh Benedict Anderson pula, menggunakan konsep Imaging Community iaitu pelbagai bangsa bersatu jadi bangsa selepas kemerdekaan sepertinya seperti Indonesia Seterusnya, balik kepada pandangan tokoh yang pertama Modern dan Islam pada 2006 Negara bangsa ialah institusi politik yang dihuni oleh manusia yang mengenal diri sebagai bangsa berdasarkan budaya, sejarah, bang, bahasa atau etnisiti. Yang kedua, pada pandangan Penrose pula pada 2009, negara bangsa sebagai entiti geopolitik yang sah melalui kerupaiannya mewakili bangsa tersendiri. Yang ketiga, Godwin dan Wahke pada 1997 menyatakan bahawa satu bangsa dalam kawasan negara yang merangkumi kebanyakan rakyat yang mengang, menganggap diri mereka sebahagian daripada budaya nasional. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Mirul Zain bin Muhammad Zaki dengan nombor metrik MA25009 akan meneruskan dengan konsep negara bangsa. Pada 31 Ogos 1957, Malaysia lahirnya sebagai negara bukan bangsa. Pada 16 September 1963 Terbentuk negara Malaysia bukan bangsa Malaysia Sistem negara bangsa menekankan kepentingan sendiri Mengikut Motem dan Islam 2006 Mengikut fahaman liberal dan sosialis Ianya bermaksud membentuk kesetiaan dan ketaatan sivik Mengikut konservatif dan nasionalis pula Ianya berdasarkan etnik dan perpaduan organik Terdapat tiga jenis per per perbentukan negara bangsa yang pertama satu bangsa satu negara satu ras membentuk bangsa dan melahirkan negara sebagai contoh bangsa Jepun melahirkan negara Jepun dan bangsa Jerman melahirkan negara Jerman yang kedua bangsa tanpa negara bangsa yang menutup autonomi dan negara sendiri sebagai contoh Melayu Patani di selatan Thailand dan bangsa Kurdis di utara Iraq tetapi wilayah Kurdistan tidak diiktiraf dan yang ketiga, negara tanpa bangsa. Negara wujud dengan kedaulatan tetapi identiti bangsa tidak jelas. Contohnya Malaysia. Terdiri daripada pelbagai etnik tetapi bangsa Malaysia belum terbina sepenuhnya. Terdapat dua jenis bentuk negara bangsa. Yang pertama, negara bangsa tamu iaitu wilayah yang diduduki etnik asal. Contohnya Jerman, UK, Perancis, China, India, Thailand, Indonesia dan Malaysia. Di negara-negara ini, anak watan diperakui dan migran hidup di bawah naungan mereka. Yang kedua, negara bangsa settler, iaitu komuniti migran yang mendominasi dan meminggirkan penduduk asal. Contohnya Amerika Syarikat, Kanada, Australia, New Zealand dan Singapura. Migran yang menguasai tanah, ekonomi dan juga politik di negara-negara ini. Seterusnya, konsep negara. Negara bermaksud masyarakat yang mendiami kawasan tertentu dengan kerajaan yang memerintah. Konsep negara bermaksud kerajaan yang merdeka dan berdaulat mentadbir wilayah yang diiktiraf oleh negara lain. Rakyat diikat oleh tanah air, perlembagaan dan kerakyatan. Elemen terpenting sesebuah negara ialah rakyat kerana mereka mencorakkan dan membentuk bangsa negara. Berikut adalah pandangan tokoh-tokoh tentang negara. Yang pertama, Marx. Negara ialah hasil pertentangan kelas dan dikuasai oleh kelas ekonomi dominan. Mengikut Weber, negara ialah komuniti manusia yang mempunyai monopoli terhadap penggunaan kekerasan yang sah dalam sesuatu wilayah. Mengikut Dahl, negara sebagai sistem politik yang ditubuhkan oleh manusia yang menetap di wilayah tertentu dan membentuk kerajaan sah. Mengikut Giddens, Negara uh, sebagai organisasi politik Yang mempunyai kuasa memerintah sesuatu, sesuatu wilayah Dan boleh menggunakan kekerasan untuk mengekalkan peraturan Berikut adalah empat elemen penting sesebuah negara Iaitu kerajaan, penduduk iaitu rakyat atau populasi Wilayah iaitu sempadan dan kedaulatan Seterusnya balik kepada pengenalan bahasa Sebenarnya pada zaman dahulu manusia lahir di pelosok-pelosok bumi. Kemudian kumpulan ini melahir, membangunkan cara hidup, kepercayaan dan adat-adat resam sendiri mengikut keadaan semula jadi dan geografi kawasan masing-masing. Antara kelebihan berbilang bangsa ialah melahirkan kumpulan masyarakat yang ada identiti sendiri mereka dapat membina sistem politik yang teratur dan mereka mempunyai identiti yang tersendiri manakala konsep bangsa pula bangsa ialah sekumpulan besar manusia yang bersatu yang berkongsi identiti dan kesetiaan terhadap tanah air mengikut tokoh-tokoh naratif seperti Ernest Renan pada 1882 Bangsa ialah sekumpulan manusia dalam satu ikatan batin yang dipersatukan kerana memiliki persamaan sejarah serta cita-cita yang sama. Manakala bagi Benedict Anderson pula, bangsa ialah komuniti politik yang ditayangkan. Antara usaha-usaha ke arah pembentukan bangsa, yang pertama rukun negara pada 1970 ianya untuk memupuk perpaduan dan identiti nasional selepas tragedi 13 Mei 1969. Ianya untuk membentuk rakyat yang patuh, berdisiplin dan menghormati perbezaan. Yang kedua, dasar pendidikan kebangsaan. Bahasa Melayu menjadi bahasa pantau utama manakala sekolah vernacle kekal. Yang ketiga, dasar ekonomi baru 1971 hingga 1990 menghapuskan jurang ekonomi antara kaum serta membasmi kemiskinan. Yang keempat, dasar kebudayaan kebangsaan pada 1971 untuk membina identiti kebangsaan melalui kebudayaan asal Melayu. Bagi yang kelima, program dan kempen perpaduan nasional. Ini adalah untuk memupuk semangat patriotisme antara kaum. Bagi keenam, Mawasal 2020 dan gagasan bangsa Malaysia Melahirkan bangsa Malaysia yang bersatu padu Beretika, maju dan berdaya asing Ini adalah semua usaha-usaha ke arah perbentukan bangsa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Wan Badri Syahamin dan Wabidur Usam Kita beralih kepada konsep pembentukan negara-bangsa dalam acuan negara yang pertama kita perlu tahu negara bangsa itu maksudnya apa? Negara bangsa itu bermaksud sebuah negara yang rakyatnya hidup bersama di bawah satu sistem pemerintahan yang teratur mempunyai identiti kebangsaan yang sama serta berkongsi nilai, bahasa dan semangat patriotisme terhadap tanah air. Terdapat pelbagai usaha-usaha ke arah pembentukan negara bangsa antara ia melalui pendidikan, rakyat, politik dan kerajaan. Melalui pendidikan, kita boleh melaksanakan sistem pendidikan kebahasaan serta melaksanakan pendidikan sivik di sekolah peringkat rendah dan menengah khususnya kepada guru-guru untuk melaksanakan pendidikan sivik di sekolah mereka. Seterusnya, menubuhkan sekolah berwawasan. Dari melalui rakyat pula, kita boleh menggunakan bahasa kebahasaan iaitu bahasa Melayu apabila kita berkomunikasi bersama orang lain serta mengamalkan semangat patriotisme yang tinggi dan kesetiaan kepada negara. Seterusnya aktif dalam aktiviti kemasyarakatan seperti gotong-royong ataupun aktiviti-aktiviti lain yang kita boleh sertai. Seterusnya melalui politik pula negara kita boleh mengamalkan sistem pemerintahan demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan. Seterusnya melaksanakan dasar-dasar perpaduan kaum untuk mengeratkan lagi perpaduan kaum. Seterusnya, lagi penubuhan parti-parti politik berbilang kaum dan kerajaan campuran antara salah satu juga untuk mengeratkan lagi perpaduan kaum. Seterusnya, menegakkan prinsip kedaulatan undang-undang di, di negara kita. Dari uh, melalui kerajaan pula, kita boleh memperkukuh sistem pendidikan kebahasaan seterusnya memperkukuh pentadbiran dan tadbir urus negara yang adil dan tulus dan akhir sekali melaksanakan program penegaraan di negara kita. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Zarim bin Muhammad Zamri, nombor matrik MA25010. Di sini saya akan membentangkan tentang konsep bangsa idaman. Sebelum kemerdekaan, wujud pelbagai gerakan nasionalisme yang memperjuangkan pembentukan bangsa idaman. Tujuan utama adalah untuk mencapai kemerdekaan. Terdapat tiga jalur pandangan tentang bangsa idaman. Jalur pertama ialah Melayu Raya, Jalur kedua berteraskan konsep Islam dan jalur ketiga berteraskan konsep masyarakat majmuk pimpinan Melayu, Malay Led Plural Society. Selepas kemerdekaan, aspirasi rakyat untuk memiliki identiti bangsa nasional semakin kuat. Konsep Malaysia-Malaysia muncul di Singapura pada 1960-an. Walaupun wujud pelbagai bangsa, bangsa idaman diterima secara rasmi ialah jalur ketiga iaitu Malay Led Plural Society. Seterusnya, Selepas dasar ekonomi baharu, bangsa idaman adalah bangsa Malaysia. Wawasan 2020 diperkenalkan oleh Dr Mahathir. Terdapat juga konsep Sabah untuk Sabahan dan Sarawak untuk Sarawakin. Menurut Samsul Amri Baharudin, selepas PRU14, pembangunan konsep bangsa idaman tidak menunjukkan banyak perubahan. Beliau berpendapat, pimpinan Dr Mahathir dalam mengekalkan konsep Malay led plural society menjadi pegangan utama dalam memperjuangkan beberapa parti politik yang lain seperti Bersatu, AMNO dan PAS. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Afi bin Azam. Uh, nombor metrik saya ialah MA2005. Jadi hari ini saya akan terangkan tentang etos bangsa dan di bawahnya berkaitan tentang uh, etos etnik, nasionalisme dan etos bangsa. Okay, pertama, kita lihat dulu pada konsep ethos. Kata konsep ethos bangsa merupakan asas penting dalam pembentukan identiti nasional sesebuah negara. Uh, istilah ethos berasal daripada perkataan Yunani ethos yang bermaksud watak kepribadian atau tabiat. Uh, dalam konteks uh, sosial dan budaya, ethos merujuk kepada sistem nilai, kepercayaan dan norma yang menjadi pegangan dan panduan kepada sesuatu masyarakat dalam menjalani kehidupan. Uh, setiap bangsa memiliki etos tersendiri yang mencerminkan semangat, kepercayaan uh, dan cara hidup mereka. Seterusnya, etos bangsa dalam konteks sosiologi dan antropologi. Dari sudut sosiologi, etos bangsa dianggap sebagai jiwa dan semangat kolektif yang hidup dalam sesebuah masyarakat. Ia bukan sekadar gabungan nilai dan adat Tetapi satu bentuk kesedaran uh, bersama yang menjadi pengikat setiap individu dalam kelompok sosial Untuk berkongsi makna, tujuan dan identiti yang sama uh, Dari segi perspektif antropologi pula Etos bangsa turut menjadi cermin budaya dan warisan sejarah sesebuah masyarakat Setiap bangsa mempunyai simbol, adat, kepercayaan dan amalan tertentu yang menjadi identiti kepada kehidupan seharian mereka. Seterusnya, etos nasional dalam konteks Malaysia. Uh, dalam konteks Malaysia, konsep etos nasional merujuk kepada semangat, nilai dan identiti bersama yang menyatukan rakyat pelbagai kaum, agama dan budaya di bawah satu payung bangsa Malaysia. Menurut Tun Dr. Mahathir Mohamad, Pembinaan etos nasional bukan sekadar soal mencapai persetujuan tentang bentuk negara Tetapi melibatkan usaha mendalam untuk menanam semangat kebersamaan Selain itu, menurut Muhammad Mahadi Ismail Etos nasional ialah ciri-ciri unik masyarakat setempat Yang mengikat individu antara satu sama lain Serta menghubungkan rakyat dengan negara Ikatan ini terbina melalui perkongsian nilai perasaan kepercayaan dan identiti bersama. Seterusnya, ethos national, uh, etos nasional di bawah etos simbolisme bangsa Malaysia. Konsep etos simbolisme bangsa baik kait rapat dengan pembentukan identiti nasional sesebuah negara. Etos simbolisme simbolism membawa maksud semangat, nilai dan identiti sesebuah negara yang dizahirkan melalui simbol-simbol budaya, sejarah dan sosial yang menjadi lambang kepada jati diri rakyat. Dalam konteks Malaysia, etos simbolisme bangsa memainkan peranan yang amat penting dalam mewujudkan rasa kekitaan iaitu sense of belonging dalam kalangan rakyat berbilang kaum. Walaupun Malaysia terdiri daripada pelbagai etnik, agama, bangsa dan budaya, namun melalui simbol-simbol tertentu, rakyat dapat berkongsi satu bentuk identiti bersama sebagai rakyat Malaysia. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, saya Akmal Hakimi bin Ahmad Muklis MA25011 uh, akan memberikan kesimpulan yang dapat disimpulkan pada hari ini yang kita bincangkanlah. Yang pertama ialah daripada sejarah uh, peradaban majmuk Malaysia terbentuk melalui perjalanan sejarah panjang yang melibatkan pelbagai kaum dan budaya. Seterusnya dari zaman kerajaan awal hingga penjajahan, kepelbagaian ini menjadi asas kepada perpaduan kita pada hari ini dan akhir sekali semangat perjuangan dan kebersamaan rakyat membawa kepada kemerdekaan serta keharmonian negara seterusnya um, peradaban Asia dan Barat Malaysia berjaya gabungkan nilai ketimuran dan kemajuan barat kita kekal berpegang pada buaya dan budaya dan moral sambil menerima kemodenan dan teknologi dan gabungan dua peradaban ini jadikan Malaysia seimbang antara tradisi dan kemajuan yang ketiga ialah konsep negara Malaysia ialah negara berdaulat yang berasaskan kepada perlembagaan dan rukun negara. Konsep negara menekankan perpaduan, keadilan dan semangat patriotik. Kesetiaan rakyat menjadi kunci kepada kestabilan dan kekuatan negara pada hari ini. Yang seterusnya ialah konsep bangsa. Dalam konteks uh, konsep bangsa, bangsa Malaysia terbentuk daripada pelbagai kaum yang bersatu di bawah satu identiti. Kemudian nilai utama ialah toleransi hormat dan semangat muhibah dan akhir sekali walaupun beza, berbeza budaya kita tetap satu bangsa bangsa Malaysia. Yang kelima usaha ke arah pembentukan negara pembentukan negara bangsa. Kerajaan dan rakyat bekerjasama membina perpaduan melalui pendidikan dan dasar kebangsaan. Program seperti Rukun Negara dan dasar kebudayaan kebangsaan memperkukuhkan semangat kenegaraan dan akhir sekali, perpaduan sosial dan emosi penting untuk kestabilan negara bangsa. Seterusnya, konsep bangsa idaman. Um, bangsa idaman Malaysia ialah bangsa yang bersatu, berilmu dan berahlak mulia. Bangsa ini menghargai kepelbagaian dan maju dalam semua aspek. Kita mahu bangsa yang bukan sahaja berjaya tapi juga bermoral dan berjati diri. Dan akhir sekali, kesimpulan umum yang boleh disimpulkan ialah pembinaan peradaban ah, majmuk ialah hasil perpaduan sejarah dan nilai bersama. Kekuatan Malaysia tidak terletak pada perpaduan dalam kepelbagaian dan selagi rakyat bersatu dan saling menghormati, Malaysia akan terus aman, maju dan dihormati dunia. Um, jadi itu sahaja daripada saya. Sekian. Uh, wabarakatuh, wabarakatuh, wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.